بيتا. اوكي اوكي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Kita mulakan kita punya webinar asas kita eh. Mana pula benda ni? Sekejap. Salah keluar ni. Apa pensel buat ni? Pula. Ya eh. Sal benda ni apa pensel lah. Kan nak lukis pun. Baik. Ah, baru okey. Nak adjust kat mana? Kat sini. Lepas tu display settings, web. Okey, alright. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita mula. Okey, hari ni webinar asas tentang FCPO yang pasal asas-asas lah dengan antara yang kita nak cover ni lah. Okey. Sikit tentang produk dia, macam mana kira margin dia, lepas tu sedikit pengenalan pasal teknikal analisis yang saya cover ni. Pasal teknikal analisis ni yang basic je, nanti dengan Cikgu Afi akan ada webinar-webinar lain. Okay. Lepas tu dekat kelas nanti akan belajar yang lagi advance lah. Hari ni untuk cover ni, esok kita akan ada pengenalan sikit pasal platform dan juga pasal order type dan juga pasal terminologi-terminologi yang kita pakai dalam futures market lah. Okay, first pasaran hadapan komoditi FCPO. FCPO ni stand for Futures Crude Palm Oil. Okay. Dia kontrak niaga hadapan minyak minyak sawit mentah ataupun orang panggil futures market yang dalam ringgit Malaysia, yang didagangkan also di Bursa Malaysia Derivative, BMD. Okay. Dah lama, lebih daripada 30 tahun sejak 1980. Okay, memang rekod prestasi yang mengagumkan tu tak dapat dinafikan, sebab antara main produk kita yang paling popular di mata dunia sejak 30 tahun yang lepas adalah FCPO di Bursa Malaysia ni lah, di derivative ni. Okay. Dia kontrak jual beli yang standard yang telah ditetapkan oleh Bursa Malaysia. So kita tak boleh ubah-ubah ikut suka hati nak buka. Kalau macam satu lot ditetapkan minimum, satu lot lah. Tak boleh lah nak buka 0.5 ke 0.01 lot ke, tak ada macam tu lah. Yang tu forex broker yang pakai CFD boleh. Okay. So kita ikut standard exchange yang kita dah tetapkan. Then kalau siapa nak tahu ni gambar rajah crude palm oil ataupun minyak sawit mentah CPO lah. Okay. Sedikit gambaran tentang analogi pasaran hadapan. Macam kita tahu, peladang ataupun kebun kecil ataupun some corporation yang memang ada ladang-ladang plantation, FGV, IOI Corp, apa lagi, Sime Darby, dia orang ni yang produce palm oil lah. Okay. Dan yang demand for palm oil kebanyakannya yang besar adalah pembuat minyak masak mentah. Ini dah rekod ke ni ya? Okay. Pembuat minyak masak mentah yang kita panggil refineries oil. Alright. So dia orang ni boleh je buat deal sesama dia orang. Okay, aku ada sawit, aku nak jual kepada kau sebab kau nak beli, kau nak proses sawit jadi minyak masak. Tetapi kenapa some of them memang ada go through exchange macam Bursa Malaysia ni juga, sebab kalau kata tak cukup ataupun tak secure dia orang punya demand ni, dia orang ada kontrak-kontrak yang besar. So salah satu apa orang panggil salah satu tempat lah untuk dia orang cari demand ni ataupun supply ni dekat exchange je lah, dekat Bursa Malaysia. Okay. Okay, lepas tu sedikit cara untuk proses urus niaga, gambaran dia. Okay.
contohlah pelabur satu dia membuat belian, dia nak buat belian, dia call dia punya dealing desk dia ataupun FBR dekat satu broker, dan satu lagi part pelabur dua nak jual. Okay, dia call FBR ataupun dealing desk dia juga untuk membuat order. So jadi proses matching order ini tadi berlaku di exchange Bursa Malaysia. So ini yang menjadikan dia legit. Okay. Ini traditional way dululah kononnya pakai telefon. Sekarang sepatutnya semua pakai online. Cepat, laju, pantas. Dan tak ada lah nanti nak call, engage ke FBR, on call another person ataupun mungkin pergi toilet dan sebagainya lah. So futures market is all about timing, cepat, price laju bergerak. Jadi setiap minit tu berharga. Okay, especially if let's say kat situ memang ada entry, tiba-tiba kan baru nak tekan nombor telefon dah lepas. Okay, so biasanya orang akan pakai online lah, in online order cepat lah. Maksudnya dia dah ready, dia tekan je. Okay, antara kelebihan pasaran hadapan ataupun futures market, kita fokus kepada satu produk. Kalau CPO, CPO lah. Okay, tak ada masalah pemilihan macam saham lah. Saham ada lebih daripada 1,000 counter kan. So kadang-kadang kita pun confused. Beli yang mana satu, nak beli yang mana satu, dia jadi conflict of interest pun ya juga. Kadang modal pun ngam-ngam. Nak beli, rasa nak beli semua pun ada juga. Susah. Okay. So yang ni kita dah leave, dah tolak dah part tu. Dah pening-pening tu dah tak ada. Maknanya kita fokus yang ni je kita nak trade. Dia naik ke, dia jatuh ke, dia turun ke, yang kita nak trade yang tu juga. So kalau fokus dia dekat CPO lah. Kalau kita fokus mungkin siang CPO, malam soya oil atau crude oil, then still a few products sajalah, 2-3. So mungkin malam boleh fokus dekat foreign futures. Siapa yang mungkin tak ada masa belah siang, tak boleh nak trade, dia boleh trade belah malam. Walaupun CPO tutup, tapi kita boleh trade produk-produk yang komoditi yang luar. Saya bekerja waktu siang, apa yang sesuai. Sesuainya yang lebih kurang sama sikit dengan CPO adalah soya oil lah. Okay. Tapi fokus kita memang cerita untuk CPO, tapi cara nak trade nanti is about the same. Cuma kontrak spesifikasi dia ada berbeza sikit. Yang tu nanti boleh tanya saya kemudian. Okay. So pasaran dua hala, of course. Futures market is all about pasaran dua hala. Ataupun two-way market. Tak kira lah market naik ke, nak jatuh ke, nak tergulik ke, janji dia bergerak sama ada dia naik ke atas ataupun ke bawah. Kita boleh ambil advantage daripada pergerakan harga ini untuk membuat keuntungan. Jadi, bagaimana ataupun bila masa yang tak boleh buat duit? Satu, bila market tu bergerak dalam keadaan sideways. Dia nak naik, tak naik sangat. Dia nak turun, tak turun sangat. Dia duduk main dekat area tu je. Naik sikit, turun sikit. Naik sikit, turun sikit. Itu letih sikit lah. Yang tu susah nak buat duit sikit lah. Pasal dia bergerakkan dalam keadaan sideways, dia tak ada trend. Tapi bila ada trend, as long as dia ada trend, naik atau turun, it doesn't matter. Kita boleh mengambil keuntungan daripadanya. Okay. Kesyairan yang tinggi pada setiap masa, masalah volume tak ada. Maknanya kita antara pelabur-pelabur yang retailer ni kalau nak buat jual beli dekat futures market, especially kontrak-kontrak yang aktif lah, jangan pergi sekarang orang trade bulan April, dia pergi bantai trade bulan Julai ke bulan Ogos ke, yang tu memang kurang lah volume dia. Tapi biasanya bulan yang aktif memang tak ada masalah. So nak keluar masuk tu tak ada masalah apa-apa. Macam saya nak compare sikit sebab kadang saham, kadang hari ni volume dia banyak. Kita pun masuk beli boleh kontra, ni boleh kontra. So pump masuk je, esok tiba-tiba tak ada volume. Tiba-tiba volume tu punya semalam yang ada orang nak goreng je, nak buang ke apa kan, nak tolak kan. Tu nak keluar kita dah sangkut. Kalau beli sikit okey lah boleh keluar. Beli ratus-ratus ribu unit lah sangkut juga, susah. Okay, kuasa yang tetap, dah tak ada GST. Dia punya kelebihan juga. Keuntungan bebas daripada cukai. CPO menawarkan leverage yang tinggi di mana potensi pulangan adalah lebih tinggi bagi setiap RM yang dilaburkan berbanding peluang untuk laburan kewangan yang lain lah. Contoh, nak rugi pun banyak, tinggi, risk dia besar, nak untung pun dia lebih banyak, return dia lebih banyak. So boleh kita katakan high risk, high return. Okay.
Tetapi bagaimana nak mengawal risk dalam futures market, ada cara dia dengan letak stop loss dan sebagainya. Itu yang sebab ilmu ataupun knowledge is very important. You belajar dengan cikgu apa WR dengan cikgu Wafi. So dapat gambaran ni lah dan dapat untuk belajar kat mana nak letak stop loss yang sesuai dan sebagainya. So yang seterusnya, CPO disahkan oleh Majlis Penasihat Syariah Suruhanjaya Security sebagai produk pelaburan yang mematuhi syariah. So tak ada masalah, jangan ada was-was sebab ni AC antara badan syariah yang antara paling besar yang dipercayai. Okay. So boleh rujuk website Suruhanjaya Security Malaysia ataupun go through the link. Nanti saya akan bagi apa nama slide ni. You boleh go through. Boleh klik dekat link ni. Boleh cari muka surat hingga 84 sehingga 88. Dia akan ada bagi tahu explanation kenapa CPO dikatakan syariah lah. So boleh tengok kat sana nanti. Okay, antara faktor-faktor yang mempengaruhi harga pasaran CPO, nombor satu dengan nombor dua saya rangkumkan sekali, permintaan ekspor CPO ataupun pengeluaran supply and demand lah, production, supply demand CPO. Contoh kalau production naik, demand kurang, harga jatuh. Production kurang, demand tinggi, harga naik. Macam itulah lebih kurang dia punya analogi dia. Sama juga macam export lah, based on supply and demand lah. Supply and demand basic ekonomi lah. Yang ketiga kita tengok kenapa minyak mentah ataupun crude oil. Okay. Minyak mentah atau crude oil ni, yang faktor ketiga ni, dia relevan apabila minyak berada di paras-paras yang tinggi seperti $80 setong, $10 setong, $100 setong. Okay. Kejadian ini bila minyak terlalu mahal, there's people yang memang pakai biodiesel. Kalau pernah dengar, biodiesel ni maknanya dia pakai injection daripada minyak sawit. Jadi option yang lebih murah pada masa itu adalah minyak sawit, dan minyak sawit akan mendapat demand untuk orang menggunakan biodiesel lah. Tetapi sekarang tak berapa relevan. Harga minyak lebih kurang $50 per barrel. So yeah, the quality for crude oil itself tu memang ada. So orang akan pergi di crude oil terus lah directly. Tak payahlah nak biodiesel. Unless kalau minyak spike balik harga dia, then demand juga akan nampak balik untuk penggunaan biodiesel. Dan of course, bila penggunaan biodiesel meningkat, CPO also, demand tinggi lah. So bila demand tinggi, harga also akan naik. Okay, yang keempat, harga minyak soya dunia ataupun kita panggil soya bean oil. Dia bukan soya bean, dia bukan soya bean meal, dia soya bean oil. Dia minyak juga. Tapi dia minyak soya. Kenapa? Sebab minyak soya juga digunakan sebagai minyak masak macam cooking oil, palm oil ni lah. Kita katakan dia adalah barangan pengganti. Okay, replacement. So apabila harga salah satu naik, the other will follow. Sebab barangan pengganti ni orang ada dua option. So kalau satu murah, orang akan beli yang murah. Ha? Bila orang beli yang murah, demand untuk produk yang murah tu akan naik. Jadi harga dia pun akan naik, akan selari ya. So dia tak lari banyak. Satu naik, dia ada will follow. Satu jatuh, dia ada will follow. Macam tu lah lebih kurang. Jadi kalau kita tengok faktor yang kelima adalah faktor cuaca. Sekiranya faktor cuaca ni mengganggu production palm oil, pengeluaran palm oil. Contohnya Malaysia dulu pernah jadi pengeluar terbesar, sekarang dah jadi nombor dua. Sekarang Indonesia lah yang mengeluarkan palm oil yang terbanyak production dia. Jadi apabila gangguan cuaca terlalu panas, banjir besar, kebakaran terbuka yang boleh menyebabkan kacau kawasan-kawasan apa ni, apa jerebu dan sebagainya, sampai jadi jerebu dan sebagainya, meanings boleh mengganggu pengeluaran buah tu tadi, kualiti dan sebagainya. So this also will affect. Tetapi dia mesti extreme weather lah. La Nina ke El Nino ke. Dia tak ada macam
eh hari ni hujan lah, CPO tak keluar lah ni. So tak lah macam tu. Ada mesti extreme weather yang gangguan cuaca yang agak heavy lah. Okay, yang boleh mengganggu. Okay. Nombor keenam adalah faktor currency nilai ringgit Malaysia sendiri. Okay. Apabila nilai ringgit kita melemah, melemah maknanya USD mahal, ringgit murah. Jadi, those people, country yang export, yang import CPO daripada Malaysia, diorang akan bayar harga yang murah jika ringgit kita jatuh. Jadi, diorang boleh demand banyak CPO. Sebab ringgit, currency diorang lebih bernilai lah. Tetapi apabila ringgit kita mengukuh berbanding US dollar, ada orang terpaksa membayar lebih. Sebab masa tu ringgit kita mengukuh, jadi demand for palm oil itu juga ada efek dan mungkin akan berkurangan. So faktor nilai currency ringgit juga merupakan salah satu important factor lah dalam faktor-faktor yang mempengaruhi harga pasaran CPO. Okey, di antara produk lain yang ada dekat Bursa Malaysia derivatif, selain FCPO yang patuh syariah ini, kita ada FGLD, pasaran hadapan emas yang tak patuh syariah. Because gold is considered ribawi item, dan also this gold tak ada pun physical delivery. Dan also volume pun tak ada sangat. Bagi saya, saya boleh katakan it's not a success product lah yang dikeluarkan. FKLI, one of the apa nama old timer juga dalam Bursa Malaysia derivative ni, yang popular FCPO dengan FKLI je selalunya. Tapi FKLI ni index lah, futures Kuala Lumpur index. So tak patut syariah juga, because 30 komponen dalam index itu sendiri ada terdiri daripada counter-counter yang non syariah. FTIN apa, timah, tak patut syariah juga because tak ada delivery, tak ada physical delivery, juga tak ada volume sangat. Antara boleh kata pasaran yang produk yang failure jugalah dalam Bursa Malaysia. So the most popular actually FCPO dan FKLI. Okay, antara produk pasaran hadapan yang lain di luar Malaysia yang boleh juga kita trade dekat broker-broker Malaysia, iaitu pasaran-pasaran yang diniagakan di New York Mercantile Exchange, di Chicago Board of Trade dan juga Chicago Mercantile Exchange, seperti soybean oil, crude oil, copper, natural gas, corn, apa lagi, inilah antara yang popular, platinum. Okay, yang ni, yang ni pun kita boleh trade, boleh dah buka account sebenarnya kalau nak. So for those yang ada mungkin busy belas siang, you ada option banyak lagi produk komoditi yang syariah yang you boleh trade. Okay, walaupun produk-produk ini tidak ada badan yang mengatakan dia syariah, tak, sebab yang Suruhanjaya Sekuriti Malaysia dia cerita pasal produk kita je lah, dia tak adalah nak kacau cerita produk luar. Tetapi asas komoditi itu, basis dia yang kita pakai untuk CPO, yang diorang pakai untuk mengatakan CPO itu syariah, kita gunakan benda sama lah. Janji produk tu halal, bukanlah pork belly ke lean hog ke, yang tu memang dah terang-terang haram. Lepas tu produk itu juga bukan ribawi item seperti gold and silver, seperti gandum, seperti garam, kurma ataupun apa satu lagi ya. Garam, tak ingat. Okay. Tapi yang tu kira consider ribawi item pun tak boleh juga. Dan juga lagi satu, dia punya aras tanda mesti ada physical delivery. Soya oil patut syariah, ya betul. Dia ada physical delivery PCPO, dan semua produk komoditi kebanyakannya memang ada physical delivery, kecuali mini contract. Mini contract tak ada physical delivery. So those yang kalau you jumpa dekat FB, so trade CFD ke, apa nama, pakai broker forex untuk buka apa, mini contract ke, yang ni
tak ada fizikal lah, tak ada fizikal, so dia jatuh non syariah lah. Yang ada, yang ni semua yang ada dekat kontrak apa nama exchange ni, yang ni ada fizikal, so dia patut syariah. Cumanya crude oil dia ada mini crude oil. Mini crude oil tak patut syariah sebab mini crude oil tak ada physical delivery. The real crude oil yang standard biasa ada. Tak ada masalah. Okay. Biasanya orang yang nak gunakan mini-mini apa semua dan sebagainya ni nak buat testing. Nak buat apa nama. Nak mahirkan diri. Nak nak rasa demo, nak buat demo takut macam tak sama, nak kena macam real juga kan, nak nak test sikit untuk untuk dapatkan pengalaman, experience. Those yang untuk learning purpose actually it's okay. Okay, semua jangan, don't get carry on, carry apa nama yang panggil, jangan terbawa-bawa lah sangat kan. So untuk untuk learning purpose is okay, tapi untuk betul-betul nak buat, nak trade nanti, pastikan betul-betul dia punya produk go through the real exchange dan ada physical delivery dan produk itu halal dan bukan ribawi item. Itu antara yang penting lah. Margin dan spesifikasi untuk produk-produk ini berbeza daripada CPO. Contohlah saya bagi satu. FCPO RM1.25. Soya bean oil satu tick dia ataupun satu point dia $6. Crude oil $10. Copper $12.5. Natural gas $10. Corn $12.5. Soya bean oil margin $495. Crude oil $4,700. Copper is about $3,400. If I tak silap lah. Natural gas is about $3,900. Yes, betul. Corn is about $790. 790 or 770, something like that. Platinum is about $1,800. CPO, full margin $4,500, day trade $2,250. Untuk foreign futures, dia tak ada day trade margin. So, full margin ataupun day trade adalah margin yang sama lah. Okay, so itu sedikit sebanyak. Okay, ni kita go through the spesifikasi FCPO. Back focus kita, of course, CPO dulu. So, you guys dapatkan idea macam mana futures market ni. Sebelum, kalau siapa-siapa nak pergi ke foreign futures lah. Tapi kalau siapa yang nak trade foreign futures terus, saya suggest buat dengan soya bean oil dulu sebelum pergi kepada produk-produk yang lagi ganas lah, especially crude oil, natural gas, yang ni ganas. Kalau you tak equip betul-betul dengan knowledge ataupun emosi, modal, benda-benda ni semualah yang cukup, nanti kena basuh dengan market. Kena bantai dengan market. Takut jadi macam tu je lah. So take it easy. Mula dengan CPO dulu ataupun soya bean oil dulu. You ada experience sikit baru go through to the others lah. Okay. So untuk CPO, satu tick ataupun satu mata ataupun satu point. Okay. Ataupun kalau nak panggil satu pips pun boleh lah. Bersamaan dengan RM25. Kenapa RM25? Sebab satu contract ataupun satu lot FCPO itu bersamaan dengan 25 tan. Jadi setiap pergerakan mata itu, setiap pergerakan ringgit itu dikalikan dengan 25, jadilah RM25 satu mata ataupun satu point. Okay. Contract expired pada 12 tengah hari, 15 hari bulan. Contohnya semalam, kenapa kau tak tidur lagi ni? Kau tidur. Sengih-sengih lah. Bawa. Kau tidur. Contohnya semalam pada 15 hari bulan tamatlah kontrak Januari, itu spot month untuk CPO. So bermula pada belah petangnya 15 hari bulan semalam, kontrak yang paling dekat nak expired adalah Februari.
Jadi kontrak bulan yang kedua jadilah March. Automatically March, automatically April akan jadi kontrak bulan yang ketiga. So that's why hari ni pun kalau tengok orang dah mula tukar. Sebelum ni pakai March, dah hari ni dah pakai April. Okay. Sebab kita trade 3 bulan ke depan kalau untuk CPO. Sebab kita tak nak bermain dengan physical. Okay. Bila dah dekat dengan expiry, volume makin kurang dan dekat dengan physical delivery lah. So kita tak nak. So kita 3 bulan ke depan. 3 bulan, betul lah 3 bulan ke depan. So jauh sikit daripada expiry lah. Okay. Untuk CPO dia ada 2 sesi. Sesi yang pertama sesi pagi buka pukul 10.30 pagi sampai 12.30 tengah hari. Sesi yang kedua buka 2.30 tengah hari, 2.30 petang sampai lah pukul 6 petang. Lebih kurang 5 jam setengah sahaja dia punya trading hours. Macam soybean oil buka pukul 8, buka pukul 9 pagi sekarang lah. Because US ni product dia ada daylight saving time. So antara March kepada November tu dia lain sikit masa dia. Biasa kita akan inform dari masa ke semasa lah dekat dalam broadcast. So you guys akan aware. Untuk soybean oil sekarang 9 pagi sampai 9.45 malam. Lama. Lepas tu dia rehat jap, dia buka balik 10.30 malam sampailah 3.20 pagi. Soybean oil. Kalau crude oil, natural gas, copper, platinum, dia buka 23 jam satu hari. So nak trade sampai lebam daripada pagi sampai pagi balik pun boleh. Dia buka pukul 7 pagi, dia tutup pukul 6 pagi. Okay? Lepas bulan Mac nanti baru dia buka pukul 6, dia tutup pukul 5. Dia akan jadi lambat sejam, dia tolak balik sejam. Okay? So untuk spesifikasi yang penuh untuk CPO ni, yang tak related dengan trading lah, which is yang untuk physical pun sebenarnya kalau nak tengok berapa persen buah boleh deliver, rosak, diterima dan sebagainya, boleh pergi tengok dekat apa ni lah, link ni. Okay, so kita go next untuk keperluan margin. It's very simple cara nak kira apa nama CPO ni, nak kira weh, kalau aku trade banyak ni, berapa untung, berapa rugi. Okay. Perlu diingatkan, keperluan margin ataupun margin asas. Margin ni macam modal lah. Macam equity modal yang diperlukan, yang minimum yang boleh, yang kita kena ada baru kita boleh trade satu lot. Okay. Dan margin ni bukan ditetapkan oleh broker, dia ditetapkan oleh Bursa Malaysia. Macam margin crude oil, macam margin soya, dia ditetapkan oleh exchange mereka lah, Chicago, New York, Merchandise Exchange tadi dan sebagainya. Okay, so kadang-kadang bila margin naik ataupun turun, orang question saya, kenapa naik, ke volatile ke apa ke? Dia cakap kita naik bukan suka-suka nak naik, bukan RHB yang suka-suka nak naik kan, broker Malaysia nak suka-suka naik. Kita follow exchange. Exchange ni macam polis kepada broker-broker lah. Exchange naik kan, we have to follow. Exchange turun kan, we have to follow turunkan. So yang menentukan benda-benda ni semua adalah exchange tu sendirilah. Badan-badan ni. Okay. So broker just follow je. Alright. Setakat 20 November 2017. Okay, dah lebih setahun margin tak berubah. Agak menarik. Sebab selalunya dulu margin ni biasanya 3 bulan, 6 bulan akan naik 500, turun 500, something like that lah, akan ada perubahan. Tapi 4,500 is quite low lah, consider margin untuk CPO sekarang. Dah lama dah tak naik, dah lama dah tak turun jugalah. I think this is the fair amount untuk trade lah. CPO volume pun tak banyak sangat sekarang participant untuk trade. Jadi mungkin dia adalah salah satu encouragement untuk orang trade lebih banyak lah kat CPO. 4,500, jadi day trade margin ni Bursa tak bagi, dia tak cakap ada day trade margin, tapi dia adalah boleh kata apa nama some sort of courtesy daripada
broker lah yang bagi. Okay, broker bagi day trade margin half ataupun 50% daripada full margin RM2,250. So kalau katakanlah Bursa naikkan margin pergi RM5,000. So automatically day trade margin akan jadi RM2,500 lah. Okay, for now is RM2,250. Tetapi perlu diingat, day trade margin ni kita mesti close position on the same day. Katakanlah kita deposit RM4,000 je, margin tak cukup pun untuk overnight. Kita dah tahu kita memang ada day trade margin. So pastikanlah sebelum pukul 6 tutup position lah. Set lah alam dan sebagainya. Janganlah tiba-tiba lupa lah dan sebagainya bagi alasan. Bila jadi je macam gini yang biasanya broker akan tarik balik day trade facilities untuk guide person lah yang selalu terlupa nak tu, terlupa terbawa position overnight dan sebagainya. Because broker akan accuse trader tak mematuhi day trade margin punya apa nama term and condition. So dia cakap you abuse day trade facilities. You day trade, you ada modal ataupun margin untuk trade day trade saja, tapi tiba-tiba end of day tak tutup position, bawa ke hari esok. Tak boleh. Okay? Tak boleh. Sekali mungkin dimaafkan lah. Okay? Tapi kalau dua kali macam asyik terlupa je ataupun time market nak close je, nak terberak lah, nak apalah, itu tak boleh lah. So broker, kita orang macam kita orang nanti dapatlah email daripada HQ, dan HQ akan tanya reason why and everything. So dia orang akan suspend the trade margin tu nanti. Bukan tak boleh trade lagi, boleh trade lagi, tapi day trade margin dah tak ada. So you nak day trade pun you kena pakai RM4,500 untuk satu lot. So tak best lah. Because facilities tu dah ada, isi jaga lah tu je. Because it's a trader's punya responsibility. Okay, margin cost kiranya jumlah account kurang daripada maintenance margin. Okay, contoh cara nak kira pula eh. Pelabur A kononnya lah dia deposit ngam-ngam modal RM4,500, margin RM4,500, dia pun pergi trade RM4,500. Memang dia yakin gila lah, kali pun dia takkan loss. Untuk trade pertama kali dia ni ataupun 5 kali yang pertama, memang dia rasa dia takkan loss lah. Dia memang untuk profit dia terus grow account dia, dia terus profit banyak. So okay, kita buat example macam tu. Katakanlah dia beli satu kontrak atau satu buy position, satu lot pada harga RM2,700 contohnya lah. Okay, ni sebab data pun lama ni, Februari 2018 ni. Sekarang dah nak masuk Februari 2019 lah. Sebab dia konsep dia sama je, price actually sekarang about RM2,100 something. Okay, katakanlah yuran broker RM4. RM4 ni actually mahal sikit. So that is contoh saja eh. Okay, so kita bagi above standard sikit supaya fair to ada siapa-siapa yang tengok YouTube channel saya ni. Okay, so esoknya harga naik kepada RM2,750. So daripada yang dia beli RM2,700. So tolak je. Bila tolak dapat 50 point. Dapat 50 point kalilah dengan RM25. Sebab satu point RM25, ingat tak? Betul kan? Okay, so tolaklah dengan fees. Kalau satu lot, satu lot lah. Kalau dua lot, maknanya you kena kali dua lot lagi lah. Okay, lepas tu tolak fees. Bersamaan dengan RM1,210. Okay, maknanya baki account anda yang RM4,500 tadi tambah dengan RM1,210, jadilah RM5,710. So ini kalau cerita profit lah. Ui, best. Okay, kalau untung macam ni, kalau dapat boleh buat hari-hari, best lah. Lepas tu, kita ambil contoh, kiranya rugi pula. Okay. So tadi kita buy RM2,700, tiba-tiba dia turun. Dia turun kepada 26. Sebenarnya mungkin dia turun lebih lagi, tapi kita punya cut loss katakanlah 20 point. Kita letak dekat 2680 stop loss kita. So bila price tu turun je, dia kena je dekat 2680, dia akan cut position kita, cut loss lah. So kita hanya rugi 20 point. At least kita cover lagi kita punya account tu. Tak adalah macam
dah jatuh, biar jatuh lagi, biar jatuh lagi sampailah account pun sampai kering, kan? Janganlah. Sebab tu function stop loss tu penting. Okay, dan money management pun penting. So sama je, kali dengan 25, kali dengan number of lot, tolak fees, so you rugi 540. Jadi bagi akaun anda 4,500 tolak 450, tolak 540, jadilah 3,960. So consider you dah tutup position, boleh kata margin call, sebab yelah, kalau you nak trade lagi, you kena top up lagi 540. Jadi macam tu lah. So kalau trade lagi, lepas tu rugi lagi, top up lagi. So that's why peranan modal pun kadang-kadang penting. So dengan money management, berapa kali kita boleh trade dan sebagainya, untuk kita ada buffer sikit lah dekat account tu. Okay, human not perfect. Kalau kata you punya winning rate 60% pun, mana you tahu you tak kalah 40% tu dulu sebelum menang 60% tu. Itu yang kena fikirlah. Okay, so bila bucket account dah tinggal macam ni, you don't worry lah, masih lagi boleh trade, tapi day trade je lah. Sebab day trade punya margin jadi 2,250. Masih lagi lebih daripada day trade punya margin. Sekarang ni 3,960 ni. So masuklah day trade, tapi janganlah overnight position. Pastikanlah tutuplah position sebelum market tutup, sebelum pukul 6. Setlah alarm pukul 5.57, 5.55 PM. Close day trade position. So bila you dapat alarm ataupun reminder 2-3 kali dekat handphone, so you aware lah. Jangan tutup last minute 5.59 baru nak tutup. Oh, dia nak tunggu 5 saat yang terakhir pula. Nak tunggu 5 saat yang terakhir, kononnya baru nak tutup. Kononnya harga last minute tu dia memang volatile. Boleh dapat lebih ni, boleh dapat lebih. Tak, tiba-tiba tak sedar ke apa ke, ataupun macam tertekan, market dah tutup. Lambat 1 saat. Dah kira overnight dah pula. So benda-benda macam ni kena jaga. Okay, ni antara kos peniaga. Kos charting. Charting of course, Bursa Station dah tak popular sangat. Banyak orang pakai Trading View yang lebih convenience. Okay, kalau macam HB, kita ada RHB CQG Desktop, kita ada GTS Ayers, kita ada QST. Okay, ataupun untuk kalau nak subscribe chart-chart yang lebih power, boleh ambil Next View, E-Signal. Ini mahal sikit lah. Lepas tu antara Trading View, Multiwave, Multichart ni boleh link dengan CQG Desktop. Contoh siapa yang dah biasa pakai Trading View, dia boleh link dengan CQG Desktop untuk buat trade. Okay, tak apa, bab-bab platform nanti insyaAllah esok kita go through lah. Cuma sekarang siapa yang pernah pakai GTrader, GTrader is no longer usable, dah tak ada. Kita gantikan dengan platform baru yang bernama QST. Maybank pun dah pakai QST juga. Cuma secondary platform dia adalah end-to-end. Tapi RHB dah ada 3 platform, you boleh pilih. Cuma esok saya akan lebih cerita pasal sikit-sikit pasal pro and cons antara 3-3 platform lah. Nanti bila you dah choose, nanti saya ada video-video yang saya dah pernah buat untuk CQG Desktop, AES, GTS. Cuma QST je belum buat lagi. QST ni sebab dia betul-betul baru lagi, nak tengok dia stable ke tak. Lepas tu saya tak drill habis lagi dia punya pro and cons dan sebagainya lah. QST punya sistem, insyaAllah rasanya paling cepat pun hujung bulan ni ataupun awal bulan depan saya akan come up dengan video-video untuk QST punya platform. Sebab saya tak termotivate sangat nak buat video QST ni, sebab rata-rata klien saya dia pakai CQG Desktop dan AES GTS lah. UST by far seorang je yang pakai. So itu pun sebab dia tak ada choice masa tu, dia nak transfer position daripada JTrader. So dia pilih juga nak pakai QST. Kalau tak, dia pun akan pakai AUSDTS. Tetapi tak apa, bagaimanapun I try to be fair to all. Try to be fair. Dia ada option 3, kita akan cerita semua kebaikan platform-platform tu. Macam AES, GTS dengan CQG Desktop, kalau siapa yang follow
YouTube channel saya, Abah Fukon, type je. Boleh subscribe, boleh tengok banyak dah lah video CGG Desktop. AES pun ada lah. AES tak susah. AES ada satu dua video pun tapi you boleh faham. Cuma KST, insyaAllah saya buat nanti, saya akan share lah. No worries. Okay, so pada masa ni siapa nak buka dengan RSB, you boleh pilih AES DTS dululah untuk temporary. Bila saya nak pakai KST pun boleh je. Saya tahu je basic-basic dia, cuma video je tak buat lagi. Okay, continue. Nak trade bulan keberapa? Bulan yang ketiga, macam kita cakap tadi, elakkan kontrak bulan yang pertama sebab nak dekat dengan kontrak expiry, physical delivery apa semua ni kita tak nak discuss, kita tak nak go through, kita tak nak terlibat kalau boleh. Sebab kita nak perbezaan mata di antara harga naik dan turun sahaja untuk mendapatkan profit. Okay. So, untuk mengelakkan salah tekan, kita bila tukar, contohlah semalam kita pakai March. Okay, hari ni dah tukar April. Delete March punya kontrak dalam trading system kita. Okay, delete March, masukkan April lah. Jangan pandai-pandai nak masukkan April, March dia tinggal kat situ. Kononnya aku nak tengok price 2-2 ataupun 3-3 bulan punya. Okay lah nak tengok, tak salah. Tetapi ini based on pengalaman, kita nak mengelakkan daripada you salah tekan. Kata gelang kabut lah apa semua, nanti tertekan kontrak, kontrak itu pula nak expire, you tertekan nak open bulan April, tertekan bulan Februari punya. Susah, banyak masalah nanti. Yang akan rugi, you guys lah juga. Okay, so that's why saya akan advise untuk keluar, removekan terus. Kalau tinggalkan satu bulan yang aktif saja. So bila sampai waktu tukar kepada Mei pula, pastikan April delete, masukkan Mei aje. Okay, supaya you tak salah tekan. Ini kena biasa kan. Kalau dah biasa baru okey. Kalau tak biasa, you mungkin akan rasa macam ah, aku berhati-hati. Okay lah berhati-hati, tapi benda ni pernah berlaku. Okay, tengah gelabar, tengah apa semua, suruh delete tak delete juga, dia termasuk spot month punya kontrak. Okay, bila dia termasuk spot month punya kontrak, volume dah tak ada dan kontrak tu betul-betul nak, dah nak expired dah. Bila volume tak ada, katalah you beli, you buy maknanya you kena ambil physical delivery lah kalau ikutkan lah. Kalau you sell pula, you kena ada physical tu sendiri, you kena ada palm oil, the real physical palm oil, sebab you kena deliver, sebab you nak jual. So apa yang terjadi kalau tak ada? Adalah orang yang kalau nampak you ada buat mistake tu, dia tahu if let's say you buat mistake, those yang institutional punya client akan letaklah harga. Tapi harga yang dia letak tu you mesti ambil. Sebab kalau tak ambil, you akan berdepan dengan masalah yang lebih besar. Jadi harga tu biasanya 50 tick ataupun 100 tick lah beza daripada harga yang you masuk. Bukan untung rugi lah. Mana you have to accept the losses. Kalau macam you masuk satu lot, mungkin boleh buta-buta rugi 1,000 lebih, buta-buta rugi 2,500. So be very careful about contract month yang you trade. Kalau tak pasti, tanya dengan FBI, sekarang bulan berapa? Tapi macam kalau saya memang akan alert. Especially foreign punya contract lah. Foreign memang sebab dia berubah-ubah, masa tarikh dia tu tak sama. Kalau CPO normally orang tahu lah 15 bulan expired dan tukar kepada bulan baru, dan kalau kata terlambat sikit pun dia tak ada masalah lagi. Bila tukar ke bulan 2, dia dah jadi bulan 2 sebenarnya. Bulan 2 tu masih tradable lagi, cuma volume dia kurang. Tapi yang bahaya dia, kita tak nak sampai termasuk bulan 1 spot month. Spot month ni kira bulan yang paling dekat nak expired. Yang itu je nak kena jaga-jaga. Okay, so cara lagi satu nak tahu, you masuk Bursa Malaysia punya website, you tengok tarikh, contoh ni 10 Julai, 10 Julai kat sini September. Okay, sebelum 15 Julai lah. So September adalah third month. Kalau you, kalau lepas, kalau tarikh ni adalah 16 Julai, you akan nampak Oktober adalah third month yang dekat atas ni. Okay. So kalau hari ni you buka site ni, you tengok price kat sini, dia akan tulis April 2019 lah. Okay. Okay, ni sedikit terminologi. Ya, Okay.
Sekejap eh, tengok WhatsApp. Tengok mesej sekejap. Ada apa-apa yang urgent. Oh, cekap kita punya nak ada. Okay, kita continue. Okay, contoh breakup eh. Sebenarnya, guys tahulah breakup ni apa. For example, okay. Support bila price jatuh, balik. Jatuh just turn over, dia naik balik. Dia ada support lah kat sini, naik balik. Okay, tiba-tiba, psh. Okay, ni breakup. Dia break. Dia break, dia out. Breakup. Okay. Sama juga kalau ke atas pun ataupun dalam sideway position, didong, didong, didong dalam area yang sama. Tiba-tiba, zzz, ni breakout. Okay. Ni kena tahulah sikit-sikit terminologi ni. Aku ada yang tak tahu. Placement ataupun pullback. Okay. Dia benda yang sama. Bila trend, satu-satu trend, dia tak boleh naik straight je macam tu. Tak. Dia mesti akan naik dalam bentuk zigzag. Okay. Naik sikit, turun sikit, naik sikit. Macam tu lah. Okay. So, yang turun sikit ni, ni major trend lah. Memang naik lah, uptrend lah. Yang turun-turun sikit ni, yang ni pullback ataupun retracement lah kita panggil. Okay, sama juga kalau jatuh. Okay, ni pullback atau retracement lah. Okay, seterusnya, kalau risk return, risk reward ratio ataupun risk return reward. Yang penting kita kena tahu. Aduh, sikit. Yang penting kita kena tahu R, nisbah R ataupun ratio R. R sebelah kiri ni risk, R sebelah kanan ni return. So kalau satu nisbah dua, bermaknanya kita willing to lose, kita willing to riskkan RM1 untuk dapatkan RM2. So okey lah. Lagi. Ataupun satu nisbah tiga. Much more better. Satu nisbah lima lagi bagus. Okay. So lagi kecil kita risikokan kita punya duit ataupun kita punya modal ataupun kita punya stock loss untuk dapatkan return yang lebih besar lagi baik. Okay. Tetapi jika nisbah dia lagi besar, lagi susahlah nak dapat. Nisbah dia satu, nisbah dua, mungkin lebih mudah. Okay, kalau kita letak stock loss 10 point untuk dapatkan 20 point, okey lah. Maknanya fair lah. Tapi kalau kata macam nak letak stock loss 10 point tapi nak dapat 100 point. Boleh bukan? Tak boleh. Tapi susah nak dapat yang 100 point tu. Mungkin kena tunggu lama. Lepas tu kita kena pandai trailing dan sebagainya lah. Adalah teknik-teknik yang perlu belajar nanti lah. Okay. Banyak lagi yang webinar-webinar lain dan kelas dengan Cikgu Afi lah. Long buy, short sell. Kalau tak tahu, tak apa, pakai je buy and sell. Tak ada masalah pun. Okay, ni yang term-term ni kita continue esok. Ni pengenalan ni sikit je. Okay. Sikit tentang teknikal analisis yang kita perlu tahu, yang kita perlu aware. Asas yang perlu kita kena ada lah, kena tahu. Yang paling penting sekali candlestick lah. Major reversal candle ni kalau boleh hafal lah nanti. Okay. So apa tu technical analysis? Technical analysis adalah alat untuk mengkaji pergerakan pasaran lah, market, dengan menggunakan chart. Okay, kita ada 4 jenis chart. Candlestick, bar chart, line chart dan point and figure.
yang paling popular, mostly wide use, dan kita sendiri pun akan pakai candlestick. So yang tiga lagi tu just untuk knowledge lah, sampingan. Okay, so yang ni candlestick, nanti kita go through candlestick sekali lagi. Dia ada body, okay, dia ada high, close, open, low, upper shadow, lower shadow. Bacat pula dia tak ada body. So dia ada high, open, low, close, tapi dia tak tak bentukkan body dia tadi tu. Dia punya ni. Okay. Line chart pula dia ada satu je, close je. So close tu dia jadikan garis sana. So dia jadilah line. Point and figure pula, kalau price naik dia XXX, kalau price turun dia bulat-bulat. Okay. Support dan resistance. Kata mesti dah tahu lah support. Okay, ni support. Price jatuh je at certain level area tu, dia mesti lantun balik. Okay, ni kita consider support. Resistance pula, kalau price nak naik satu-satu certain level, tak boleh nak lepas. Susah. Dia mesti jatuh balik. Okay, ada kawasan halangan kat situ. Itu, ni resistance. Okay. Support menjadi resistance apabila harga pasaran telah pecah right now. Okay. Ada satu kondisi yang kita panggil. Okay, ni support. Ya, lepas tu dia break. Okay, bila dia dah break, yang ni dia jadi pula resistant. Okay, dengan level yang sama. So, ni support become resistant. Support become resistant lah. Kita panggil SBR. Okay, level point ni penting lah. Sebab level yang support yang sama boleh juga menjadi resistant. So, kena ingat lah SBR punya level. Resistant menjadi support pula, RBS. Okay, mula-mula dia resistor, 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 tak pecah, boom, dia pecah, dia pula jadi support. Level yang sama tu, naik ni. Okay, ni kita panggil RBS. Okay, lepas tu okay, macam mana nak tahu support and resistance tu? Senang je. Dia berulang-ulang kena dekat level yang sama. Katakanlah price 2,200. So, sampai je 2,200 dia pantul. Sampai je 2,200 lagi, dia naik. Lepas tu dia jatuh balik. Sampai 2,200 dia pantul balik. So, itu kawasan support. Lagi banyak dia touch 2,200 tu, lagi kuat support dia. Okay. Tapi bila dia dapat lepas, big lah. Dia punya pergi pun dahsyat jugalah. Kalau bila dah tak, dah lama tak lepas air tu, kalau macam bertakung kan, makin lama makin besar pangan tu kan. Tapi kalau sekali pecah, tengok macam mana dia pergi. Itulah lebih kurang konsep dia. Okay. Lepas tu dengan menggunakan Fibonacci retracement juga kita boleh mengenal pasti support dan resistance. Dengan menggunakan trend line dan juga moving average juga boleh. Nanti saya akan tunjukkan satu-satu contohnya. Okay, yang ni yang kalau harga yang berulang tadi. Okay, nak kena pasti. Okay, boleh tengok eh. Touch, touch, touch. Ini resistor become support. Touch tu dia break, tengok dia jadi support boleh eh. Okay, ni area dia support. Dia touch, dia touch. Ini dia area dia resistant. Dia support, support. Okay. Ni juga kalau main trend line boleh tarik. Nampak support, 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 support. Lepas tu dia break, lepas tu dia jadi resistant, dia turun. Okay, so dia macam tu. Ni pun boleh jadi resistant. Saya ingat dia pula tarik. Dia sepatutnya kalau garis dia dapat, dia resistant, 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 resistant. Tapi saya ingat tarik. Okay, so tu untuk kalau harga tu dia kena banyak kali dia touch. So kita tahu dekat situ support dengan resistance tu kuat. So macam mana nak kenal pasti, biasanya kita always look to the left. Tengok data-data yang lama. Okay, tengok macam area ni area support, area ni area resistance. So kita dapat kenal pasti. So bila kita dapat kenal pasti, cari reversal candle. Reversal candle tadi kita combine. Reversal candle is very important, that's why you kena hafal untuk you gabungkan dengan benda-benda ni semua nanti lah. Okay. Okay, ni Fibonacci retracement. Untuk siapa yang tak pernah tengok chart, tak pernah pakai Fibonacci dan sebagainya, jangan risau. Benda ni adalah teknik
technical tools yang memang ada dalam trading platform, you hanya perlu tarik je daripada bawah ke atas kalau untuk buy, daripada atas ke bawah kalau untuk sell. So tarik daripada low ke high. So contoh untuk dalam kursi ini, katakanlah sebelah kanan ni tak ada lagi, tak wujud. So ni kita dapat high dia. Ni tak ada lagi. Okay, so kita tarik daripada low sampai high kat sini. So daripada 0% 100%. So kita nak tengok dia retrace sampai berapa level. So in this case lebih kurang dekat 38.2%. Macam mana kita nak tahu? Kita tengok reverse candle. Okay, so case yang ni pula daripada bawah ni ke sini, belakang ni tak wujud lagi. Belakangan ni tak wujud lagi. Kita tarik pula daripada sini sampai sini. So tengok retrace sana. Kat level 61.8 sen support retracement dia. Okay, dekat sini pun lepas bila dia naik, dia juga respect 50% Fibonacci retracement level. So Fibonacci retracement juga boleh menjadikan support dan resistance yang bagus lah. Kalau untuk sell, kita just tarik terbalik je. Okay, moving average pula sebagai support and resistance. Dia ni saya applykan 200 moving average dekat 60 minit. Dia kena support break, jadi resistant. Support become resistant, turun, jadi resistant, break, jadi support. Okay, those yang menggunakan moving average tu juga boleh menjadi support dan boleh menjadi resistant. Dan boleh juga menggunakan kalau dia bawah daripada sistem moving average, kita gunakan dia downtrend, atas uptrend. So normally kalau bawah moving average kita just sell, atas moving average kita buy. Macam mana nak kira moving average, macam mana function dia yang sebenarnya, nanti end of this slide nanti kita akan tunjuk sikit. Then konsep asas trend. So nak tahu trend terbentuk dalam chart, dia bergerak secara naik, turun dan ke sisi. Tiga je, naik, turun, sisi. Dia bentuk dalam zigzag walaupun dalam keadaan sideways. Okay, kalau sideways dia macam ni. Jadi dia dindong dalam range yang sama. Okay, kalau uptrend dia macam ni. Kalau downtrend dia macam ni. Okay, trend yang terbaik dia 45 darjah. Kalau tarik daripada XYZ sini, di tengah-tengah ni lah. Pada 45 darjah. Okay. Dia kena mendatar sikit, dia tak boleh too steep. Okay, jom kita tengok contoh dia sikit. Okay, first nak kena pasti trend. Nak pasti trend ataupun market structure. Market structure detail ni nanti you akan belajar lagi lah. Yang lagi betul-betul detail. Yang ni just macam idea. Okay. Gatal gua lah tegak. So kalau uptrend, macam nak tahu uptrend? High ni sentiasa buat new high. Low ni sentiasa buat higher low. Okay, kalau kita continue pun dia macam ni. Dia akan jadi macam ni. High ni lagi tinggi daripada high ni. Low ni lagi tinggi daripada low ni. Sama juga kalau downtrend, dia mesti kena buat lower low dan lower high. Okay, high ni lagi rendah daripada high ni. Low ni lagi rendah daripada low ni. So itu yang menentukan dia uptrend ataupun downtrend. Kalau sideways dia punya range lebih kurang sama je lah. Okay, trend is your friend except at the end when it bends. So antara contoh major trend, yang ni steep, too steep, dia jatuh pun laju. So nak kita nak entry buy kat sini agak ngeri sikit. So yang ni yang antara 45 darjah nak masuk senang sikit. If let's say dia touch the trend, kita jumpa candlestick reversal dan kita boleh masuk. Okay, lebih kurang pada medium trend.
lebih kurang kepada short term trend. Okay, trend juga kita boleh act as support and resistance macam tunjuk dia dalam keadaan uptrend dan downtrend. Okay, back balik kepada Japanese candlestick yang paling penting sekali untuk pembelajaran hari ini, hafal candlestick reversal. Tak banyak. So kalau rasa, saya akan bagi slide nanti, cuba kalau boleh hafal ya, sebab dia akan membantu anda dalam trading sangat banyak. Because candlestick reversal you boleh combine dengan trendline, you boleh combine dengan Fibonacci, you boleh combine dengan moving average, you boleh combine dengan support and resistance with the power of candle sahaja. Dengan reversal ni tadi, bila you combine, the result itself, ini sahaja, it could be powerful enough sebenarnya as a simple punya technical analysis untuk trade. Cuma rata-rata orang suka cari benda yang susah. So tu terpulang lah. Okay, kalau saya, saya suka benda yang mudah. Eh. Okay, so apa shadow, lower shadow, dia punya echo tu lah. Atas ataupun bawah dia punya toncit dia, atau dia punya echo dia. Real body dia tu, okay, kalau open lebih tinggi daripada close. Eh sorry, kalau open rendah, close tinggi, dia akan jadi warna hijau ataupun warna putih. Maknanya bullish candle lah. Okay. Kalau open tinggi, tutup rendah, dia akan jadi warna merah ataupun warna hitam. Okay. So, satu-satu candle tu akan terbentuk based on time frame dia lah. Kalau kata kita pakai daily punya time frame technical analysis tu, maknanya dia mengambil masa satu hari untuk completekan candle tu, untuk siap. Kalau 60 minit punya time frame, maknanya 60 minit lah untuk satu candle tu siap. Tapi kalau 5 minit punya time frame, maknanya dalam masa 5 minit lah candle tu siap. Okay. Apa yang perlu anda tahu, bullish reversal dan bearish reversal, they pair to each other. So you kena hafal, ada certain-certain nama, saya gunakan nama yang berbeza sikit. That's why saya letak yang lebih kurang orang tahu maknanya dia. Tetapi dia adalah benda yang sama. Supaya you tak confused ataupun bergaduh dengan kawan anda. Ini bullish outside bar. Tak lah, ini bullish yang grafik. Kepala otak korang ni moru buzu, padahal benda yang sama. Nama tu could be different. Okay. So, tu adalah nama. Kalau kata you ingat bentuk lagi baik. So, tak payah pening-pening pasal nama. Okay. Ini Pimba. Okay, dia punya karakteristik. Pimba ni, okay, kaki di bawah lebih panjang daripada badan dua kali. Okay. Nampak tak ni badan dia? So kalau kata kita dua kali kan dia, lebih kurang. Nampak? Lebih kurang dua kali yang tu. Kaki dia at least dua kali panjang daripada badan. Sesuai digunakan bila trend kuat, tidak sesuai untuk counter trend. So apabila kita dalam keadaan uptrend, kita jumpa pimbah, bolehlah guna, baguslah, sesuai lah. Tapi dalam keadaan downtrend, janganlah guna. Sebab dia cakap tak sesuai guna untuk counter trend. Sebab ini adalah bullish pimbah. Ataupun orang panggil hammer. Okay. So ingat. Lepas tu, pimbah juga. Tapi ianya bearish pimbah. Harga nak jatuh lah. Ataupun kita panggil shooting star. Taik bintang. Okay, so biasanya ni kita jumpa dekat kawasan resistance area untuk menggambarkan harga nak jatuh. Kaki sama je, panjang dua kali daripada body juga. Tapi dia terbalik. Dia macam ni lah, lebih kurang, nak jatuh. Nak jatuh, dia nak, dia ada ketuk ke bawah itu, lebih kurang. Okay. Lepas tu, bullish outside bar ataupun bullish engulfing ataupun morubuzu. Okay. Dia punya karakteristik, candle sebelah kanan mesti menutupi candle sebelah kiri. Dia engulf, dia meliputi candle yang sebelah kiri. Okay. So, low dia. So, overall this candle berada di dalam candle yang sebelah kanan ni.
Sama juga sini. Tetap. Okey. So harga nak naik. Okey, dia tak adalah 100%. Dia jumpa je kena ni confirm nak naik 100%. Tak. It's about 70%. Tapi it's good enough lah. Ada masa dia tak jadi, tak jadi jugalah. Tapi probability dia still tinggi. So you boleh guna. Okay. Dan sebab tu juga penting untuk kombinasi dengan benda-benda lain lah. Macam Fibonacci, support resistance, and line. Okay. The average. Itu lagi bagus lah. Dia mengukuhkan lagi lah. Daripada anda guna moving average je, tak ada kena reversal. Macam meraba-raba sikit sekejap kan. Tiba-tiba macam, weh dekat moving average ni. Dah break. Tiba-tiba ada bearish candle. Candle reversal nak mengatakan harga sepatutnya nak jatuh. Lagi confident sikit. This is how kita train kita punya emosi untuk lebih percaya kepada analisis kita. Okay, so bearish outside bar pula. Ini bearish lah. Yang tadi itu bullish lah. Okay, ini bearish. Dia punya candle sebelah kanan ni hitam ataupun merah dia besar lah. Mother candle dia. Sama juga candle kanan menutupi sebelah kiri. Sama. Cuma ni nak jatuh lah. Okay. Inside bar ataupun harami. Okay. Ataupun meaning harami in Japanese is actually perempuan mengandung. Pregnant woman. Okay. Macam ni mak dia. Macam ni anak yang dikandungkan lah. Ini mungkin berat perut dia. So dia nampak kat bawah. Ini mungkin ke atas sikit. Dia tak kisah. Dia dalam kedudukan dia tu atas sikit ke bawah ke tengah ke. Yang penting dia berada di dalam mother candle yang sebelah kiri ni. Okay. Yang penting tidak lebih daripada high dan low candle sebelah kiri. Okay. Dia punya sifat terbentuk dari dua candle. Candle pertama mesti besar, candle kedua kecil. Okay. Sifat bullish atau bearish dia tentukan oleh one of the bar ataupun candle sebelah kiri. Okay. Ini bullish inside bar lah. Naik lah. Okay. Candle sebelah kiri ni. Yang outside bar, dia candle besar dia sebelah kanan. Inside bar, candle besar dia sebelah kiri. Okay. So di sebalik tetapi dia masih juga merupakan sedikit konsep yang sama kepada outside bar tadi. Cuma kedudukan tempat dia je berbeza. Okay, ni terbalik dia bearish inside bar. Besar ni, ada bar warna merah. Bearish inside bar. Okay, yang seterusnya Morningstar. Morningstar matahari terbit. Matahari terbit Morningstar lah. So matahari terbit biasanya matahari naik lah. Bila matahari nak naik, bullish lah. Ingat macam tu je. Okay, dia terdiri daripada tiga candle. Jika ada gap lebih kuat, kalau tak ada gap pun boleh tapi tetap boleh guna. Gap ni antara ni lah, candle pertama, dua dan ketiga ni. Yang menentukan dia kan ni lah. Kalau lagi jauh dia punya gap lagi bagus lah. Okay, dia boleh jatuh dulu, lepas tu dia kecil, yang ada gap, lepas tu dia naik balik. Morningstar, so a reversal. Lebih kurang macam nak buat U-turn lah, itu kan. So ni bullish punya reversal kat atas lah, Morningstar. Sebab matahari naik. Yang terbalik, Evening Star, matahari terbenam, nak jatuh lah. So dia U-turn ke bawah. Okay, sama juga ada gap kuat, tak ada gap tetap boleh digunakan tapi kurang kuat sikit lah. Okay, yang seterusnya, double bottom bar, kaki dia mesti selari. Macam orang kawat. Tapi yang ni besar, tinggi sikit. Dia potong. So, menunjukkan bullish. Ini lawan, bearish dia. Sama juga. Kaki dia mesti kena selari, tapi dia beratas, ada bar dia besar, ini dia potong. Yang sebelah dia, yang dia kecil ni, untuk menunjukkan. Dah bentuk bar ni, nak jadi sah, nak jatuh lah. Reversal kind, reversal signal untuk nak jatuh.
Okay. Two reversal candle kalau boleh hafal. So sedikit sebanyak tentang moving average, macam mana sebenarnya moving average tu berfungsi. Okay, contohlah katakanlah harga price close 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Okay. Katakanlah kita nak 5 days moving average. So kita ambil 5 hari yang pertama, campurkan, bagi 5 dapat 13. Jadi satu titik. Lepas tu dia seterusnya dia akan continue. 5 hari yang kedua, ambil daripada start 15 sampai 16 pula, bagi 5 dapat 14. Jadi satu titik. Yang ketiga sama juga, ambil sini ke sini, dapat 15. Jadi satu titik. So ini line-line yang disambung tu jadilah moving average. Kalau 5 hari, 5 hari lah. Kalau 10 hari, 10 hari lah. Dia ambil 10 hari punya data lah. Dan di average kan. Kalau 50 hari ataupun 200, 200 hari lah. Untuk data. Kalau apa nama, time frame tu 60 minit, dia akan ambil 60 minit punya ni lah. Punya candle. Punya closing. Jadilah moving average tadi. Lebih hadir bila market trending. Market trending superb moving average ni. So bila dia cross dia kat sini boleh masuk, dia hold sampai naik atas. Tapi bila market sideways, topi, dia letih lah, masuk keluar lebih kurang kat situ je lah. So setiap tools technical ni ada kelebihan dan kekurangan dia. Kena pandai combine dan gunakan. Okay. Right, dah beritahu tadi, boleh gunakan sebagai trend dan act as a support and resistance juga. Cara nak guna kalau moving average ni, beli atas moving average, beli di bawah moving average. Ada moving average yang nanti next webinar korang akan belajar dan diberitahu moving average apa, berapa days punya yang sesuai dan kombinasi moving average yang mana nak kena pakai dan sebagainya. Yang tu nanti tunggu next webinar lah. Bukan dengan saya lah. Dengan Sifu lah nanti. Okay. So, itu saja untuk hari ini. So, kita sambung lagi sikit pasal platform dan sebagainya. Kalau ada apa-apa soalan, bolehlah bertanya. Kalau nak tanya di dalam grup pun boleh. Nak tanya sekarang pun boleh. Nak PM nanti kemudian pun boleh. Tak ada masalah. Agak-agak boleh faham tak Cik CS Lee, Cik Redmi, Cik Azri ke tadi? Nor apa tu ni? Al-Azrin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cik Redmi, okey tak? Agak-agak. Ada yang tak clear, any parts ke. Nanti saya akan bagi slide ni, boleh go through lagi dan boleh hafal candlestick reversal tu juga. Saya akan bagi recording untuk webinar ini lepas saya upload kepada YouTube lah. Boleh type dekat chat, group Zoom chat ni, Cik Redmi. Okay, alhamdulillah. Okay, katakanlah lupa nak tanya apa-apa ke, nanti ada soalan nanti lagi boleh tanya nanti lagi lah. Kemudian lah. Ya, yeah, betul. Orang kaji yang tu lah, yang dulu ni tu. Tapi dia lebih detail sikit lah. Yang kat Jalan Geni, yang penerangan tu dia tak detail sikit macam ni lah. okay. So kalau tak ada apa-apa soalan, nanti boleh saya habiskan webinar ini dulu. Kalau kata si Ashley, nanti tu PM saya. Nanti kita sambung dekat dalam group Telegram ataupun boleh PM. So terima kasih banyak-banyak siapa yang hadir pada hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Esok jumpa lagi 9:30 malam. Untuk webinar kedua.